So far, klaim yang paling gila saya pernah jumpa dekat mana-mana mechanical keyboard. Of course, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini adalah kali yang kedua Melgeek hantar produk mereka untuk saya main-main. Apa yang saya dapat kongsikan dengan anda tentang Melgeek itu sendiri, dia adalah satu company yang hasilkan keyboard-keyboard bukan sahaja yang berkualiti tinggi, sedap untuk kita guna, tapi dalam masa sama mereka cuba masukkan elemen fun ke dalam produk mereka. Macam contohlah, sebelum ni Syaza ada review Melgeek Pixel. Dia adalah sebuah low profile wireless mechanical keyboard, tapi design dia totally Lego punya design. Keycap memang berbeza dengan mana-mana mechanical keyboard yang ada dekat luar sana. Apa yang lagi menarik, kiri, kanan, atas, bawah keyboard tu kita boleh pasang Lego. Even mereka ada bagi kepada kita beberapa nano block untuk kita pasang sendiri. Memang menarik guys. Dan kali ni mereka hantar satu full size compact wireless mechanical keyboard iaitu Modern 97. Saya bagi spoiler kepada anda, katakan anda sedang cari satu mechanical keyboard yang minimalis, yang kosong, konsep cantik macam tu, sorry to say, keyboard ni bukan untuk anda. Modern 97 ni dia fokus kepada artistik. Dia memang lain dari yang lain. Jadi ini kotak dia. Untuk makluman anda juga, kotak untuk produk-produk Melgeek ni dibuat dari tebu guys. Dari tebu, sugarcane. So saya akan unbox sebab unboxing experience untuk produk Melgeek memang nice gila. Jadi bila kita buka, kita akan dapat dia punya user manual. Lepas tu kita akan dapat keyboard tu sendiri. Apa yang menarik adalah di bahagian bawah dia. Saya tahu yang keyboard lain pun dia bagi kepada kita beberapa aksesori tambahan. Cuma saya nak tunjuk kepada anda bagaimana Melgeek present dia punya aksesori kepada kita. Benda yang kecil tapi mereka sangat particular terhadap benda-benda detail macam ni lah. First kali kita ada keycap puller, standard punya keycap puller. Lepas tu mereka bagi kepada kita switch puller yang berwarna kuning yang melambangkan lebah mereka. Ada branding Melgeek dekat sini. Lepas tu di dalam kotak ni ada beberapa keycap tambahan. Ada beberapa keycap tambahan yang kita boleh tukar dengan keycap yang mereka pasangkan kepada kita. Seterusnya mereka bagi kepada kita satu kabel USB-A ke USB-C. Untuk dia punya kepala kabel tu warna orange and dia punya kabel tu berwarna mint green macam tu. Dan last kali mereka bagi kepada kita, ini adalah dia punya wireless dongle adapter. Anda boleh nampak tak? Dia masih ada elemen Melgeek Pixel tu. Nampak macam Lego. Menarik gila guys. Okey, jom kita tengok dia punya keyboard dengan lebih dekat. Macam saya bagi tahu kepada anda tadi, dia bukan typical minimalis konsep punya design yang selalu kita jumpa dekat mana-mana mechanical gaming keyboard 2023, tapi dia ada funky style, dia ada artistik dia. So macam frame ni anda boleh nampak dia bukan plain satu warna sahaja, tapi dia ada titik-titik hitam. Katanya ini adalah mineral inspired punya konsep. Tapi paling senang untuk orang Malaysia imagine dia punya design ni macam mana, anda boleh bayangkan telur puyuh. Dia punya cengkerang tu, telur puyuh, warna dia creamy sikit, lepas tu ada titik besar, titik kecil, hitam-hitam brown macam tu. Itulah design untuk dia punya frame ni. Dari segi kita tengok dia punya tema pun, dia bukan satu warna sahaja. Dia punya escape button, enter button ni ada warna light brown. Lepas tu dia punya button-button tepi, button-button macam F5 sampai F8 ni anda boleh nampak dia pakai dark brown. Lepas tu kalau kita belek dekat belakang dia pula, kita pusing ke belakang, anda boleh nampak di bahagian atas ni ada warna macam orange sikit. Yang ni pun ada titik-titik hitam macam tu. Di bahagian bawah ni dia nampak bahagian dalaman dia ada XXXX, dia punya simbol macam tu. Dan kita boleh nampak ada 3 simbol yang besar. Ini actually dia refer kepada gamers yang pakai spek funky-funky sikit. Lepas tu ada gambar hati dekat sini dan joystick. Ini konsep yang cuba mereka ketengahkan kepada kita dengan Melgeek Modern 97 ni. Balik kepada dia punya form factor. Yes, dia adalah
Nak kata dia totally full size keyboard tu taklah, sebab bila nak buat keyboard tu compact, kecil berbanding dengan standard full size mechanical keyboard, of course ada dua benda yang perlu dikorbankan. Yang pertama, button-button. Yang kedua adalah space. Untuk button-button saya tak ada masalah langsung, sebab semua button yang saya selalu guna macam numpad, lepas tu F1 sampai F12, lepas tu dia punya navigation button ada. Cuma yang jadi isu bagi saya adalah space. So dia akan kecil kan, dia akan mampatkan space hingga space di antara right arrow key dengan kosong ni tak ada. Anda boleh nampak dia tak macam left arrow key dengan control button, dia punya space memang hilang terus guys. Benda ni kan dia quite mengganggu jugalah. To be honest dengan anda, saya guna keyboard ni tak lama, dalam 3 hari sahaja sebelum saya record video ni. Dalam 3 hari ni memang acap gila saya tersalah tekan. Saya nak tekan kanan tapi saya pergi tekan kosong ni. Benda ni memang akan ambil masa untuk anda adapt dengan dia lah. Yang ni saya tak berapa suka dekat Melgeek Modern 97. Seterusnya tentang LED. Of course dia datang dengan RGB punya LED, and menariknya dia punya LED ni jenis south facing. Dia menghala ke arah kita, menghala ke arah pengguna. Benda ni memang ramai orang nak. Standard mechanical keyboard untuk 2023 dia jenis north facing. Kalau anda tengok, kejap saya tarik dia punya switch supaya anda dapat tengok dengan lebih jelas apa yang saya cuba maksudkan. Anda boleh tengok dia punya LED ni berada dekat bahagian bawah ataupun menghampiri pengguna lah. Untuk standard mechanical keyboard yang ada LED ni, dia punya LED berada dekat bahagian atas. Tujuan dia adalah untuk bagi kita kata efek yang lebih cantik lah. Dengan adanya LED dekat bahagian bawah, biasanya LED tu akan kelihatan lebih terang dan lebih sekata. Tak ada benda yang halang kita punya mata dari tengok dia. Namun begitu kawan-kawan, disebabkan dia compact, space antara ataupun jarak di antara satu key kepada satu key tu sangat kecil, tambah dengan dia punya profile keycap ni, so LED dia bagi saya samar-samar sahaja. Untuk LED ni kita boleh tukar kepada 7 efek. Nak tukar secara on the go dengan tekan FN button dengan X pun boleh. Lepas tu kalau anda nak tukar dengan dia punya software iaitu Melgeek Hive pun tak ada masalah. So ini interface dia punya software Melgeek Hive. Anda boleh tengok kita punya device dah connect dekat sini, Modern 97. Untuk edit lah, kita kata untuk edit guna software ni kan, anda kena connect secara wired, anda tak boleh guna secara wireless. So bila kita dah connect ni, anda boleh nampak ada battery percentage dekat sini. Lepas tu connection jenis USB. Bila kita tekan, so kita dapat buka dia, kita dapat masuk ke dalam option yang macam ni. Sama juga ada logo Melgeek dekat kiri. Lepas tu di bahagian atas ni adalah option-option yang dia offer kepada kita. Macam contoh ada key code, ada lighting, lepas tu ada shortcut, ada makro dan juga setting. So saya nak tunjuk lighting dahulu. Dekat lighting dia ni, cara guna memang totally berbeza dengan mana-mana software keyboard yang saya pernah guna. Nak kata complicated tu tak ada, cuma mungkin ambil masa sedikit lah. Jadi dekat bahagian bawah ni kita boleh pilih efek RGB yang kita nak. Dia tak ada display kepada kita efek dia macam mana. So dalam masa sama anda kena intai juga apa yang berlaku dekat keyboard anda. Untuk nama dia tu, bila kita tekan M4 baru keluar nama dekat sini, mode name wave. Lepas tu kalau M5 ada ripple, M6 ada reaction, and M7 adalah random. So anda pilih lah anda nak baiki dia punya brightness macam mana, anda nak baiki dia punya speed dekat sini. Katakan anda nak tukar warna, so anda kena pergi ke bahagian color ni. Alright, kita pergi ke tab key code, yang mana ini adalah untuk kita remap dia, untuk kita baiki, untuk kita assign balik key dengan benda-benda lain. Dekat bahagian bawah ini adalah standard layout untuk full size mechanical keyboard, manakala untuk bahagian atas adalah layout Melgeek Modern 97. Jadi anda boleh bezakan sendiri. Nampak tak? Kalau kita buat yang full size punya, dia punya panjang tu pun akan totally berbeza lah. So dekat sini anda boleh tukar mana-mana key yang anda nak. Lepas tu ada shortcut. Yang ni untuk anda baiki untuk dia punya LED. Macam contoh kalau kita nak turn off LED, anda boleh tekan FN button dengan Z. Kalau anda nak tukar LED macam saya buat tadi, anda tekan FN
FN button dengan X. Kalau anda nak tukar warna, anda boleh tekan FN button dengan C. And ada beberapa lagi shortcut yang kita boleh buat. Of course, kita pun boleh tambah shortcut yang kita nak. Then ada makro, last sekali ada setting. So dekat setting ni lah kita boleh tengok secara general tentang kita punya keyboard. Macam bateri 88% dengan dia punya temperature 28 darjah. So ini tentang dia punya software. Dari segi structure keyboard pula, saya kena tunjuk dekat dia punya website baru anda boleh nampak dengan lebih jelas. Melgeek Modern 97 ni pakai upgraded gasket mount. Anda boleh tengok dia punya layer dekat belah kanan ni. Memang banyak gila. First kita ada uppercase, lepas tu kita ada positioning board, lepas tu kita ada rubber pad, then ada switch pad, ada PCB board. Bawah tu ada rubber pad lagi, ada dia punya form. Bawah ni ada satu, kita kata down case, bottom case satu yang bentuk-bentuk macam sarang lebah. Of course benda ni pun akan memberi sedikit kesan kepada akustik bila kita guna keyboard ni. Dan bawah sekali ada dia punya bottom cover yang betul lah. Jadi kalau kita kira satu persatu, ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ada 9 layer untuk dia punya structure ni. Seterusnya tentang keycap, ada 3 warna keycap seperti yang saya cerita kepada anda tadi. Standard yang paling banyak ada warna creamy ni. Lepas tu kita ada escape button yang berwarna light brown, and ada beberapa button lain yang berwarna dark brown. Dia punya keycap ni dia bukan pakai PBT tapi dia pakai ABS. Cuma structure dia bagi saya sangat solid. Dia punya build quality tu nice. Kalau kita tekan kuat-kuat pun, even untuk key yang bersaiz besar ni pun tak ada masalah punya. Legend dia pakai double shot. Jadi anda tak perlu risaulah dia punya legend ni hilang walaupun anda dah bergeser gila-gila dengan dia punya keycap. Seterusnya tentang switch, keyboard ni jenis hot swappable. Kiranya kalau anda nak tukar kepada mana-mana switch lain, bukan switch dari Melgeek pun tak ada masalah, asalkan anda cari yang 3 pin ataupun 5 pin. Okey, untuk switch ni dia datang dengan 3 pilihan switch. Saya pilih yang saya tak pernah tengok, tak pernah main, iaitu Kyle Sonic 53. Ini adalah linear switches. Lagi dia ada Kyle box plastik, itu pun linear. And kalau anda nak yang tactile, anda boleh beli Kyle tactile. Ini typing test untuk Melgeek Modern 97 yang guna gasket structure plus dia punya Kyle Sonic 53 switches. Seterusnya tentang bateri. Kapasiti bateri untuk Melgeek Modern 97 ni adalah 4000 mAh, tapi apa yang mind blown tentang ketahanan bateri dia, Melgeek bagi tahu yang keyboard ni mampu bertahan sampai 406 hari. Lebih dari 1 tahun guys. So far, klaim yang paling gila saya pernah jumpa dekat mana-mana mechanical keyboard. Of course, saya tak test sampai 406 hari lah. Takkan saya nak guna keyboard ni 406 hari baru review. Ketika tu confirm dah keluar model baru dah. Mungkin disebabkan tu mereka berani claim. But so far, yes, battery percentage dari segi drain tu sangat-sangat kurang. Dari segi connectivity pula, kita boleh guna secara 3, kita boleh guna secara wireless 2.4 GHz, kita boleh guna secara Bluetooth 5.1, and of course kita boleh guna wayar yang dia bagi kepada kita. Untuk Bluetooth 5.1 ni standard, mana-mana tri-mode wireless mechanical gaming keyboard ni kita boleh connect dengan 3 device dalam satu masa, atau kita boleh register dekat 3 device dalam satu masa. Tapi untuk Melgeek Modern 97 sekali lagi mind blown bosku, sebab dia bawa kita ke next level. Kita boleh register
register dekat 8 device dalam satu masa. Kita boleh guna keyboard ni dekat Mac OS, kita boleh guna dekat Windows, kita boleh guna dekat Android TV, kita boleh guna dekat smartphone Android. Tak ada masalah punya. So itu sahaja untuk Melgeek Modern 97. Kali ni saya tak nak ringkaskan apa-apa, saya tak nak bagi kesimpulan. Kalau anda nak beli, link beli ada dalam ruangan description box below. Terima kasih kerana menonton. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berboh. Jumpa lagi.